Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sempena bulan kemerdekaan pada tahun ini, IQ Online akan menganjurkan pelbagai program menarik untuk anak-anak termasuklah preschool dan juga anak-anak tadika, dan tidak lupa juga untuk ibu bapa. Bagi minggu yang pertama, kami akan mengadakan pertandingan mewarna bagi pelajar-pelajar preschool serta pelajar-pelajar tadika IQ Online. Ianya akan berlangsung di perkarangan Masjid Seri Pulan dan akan diadakan pada tarikh 10 Ogos 2023 pada hari Khamis ini. Untuk program kemerdekaan yang kedua pula, kita akan bersama-sama melakukan program kemasyarakatan bersama rakyat. Untuk program kali ini, anak-anak diminta untuk membawa dua batang bendera dan diserahkan kepada guru kelas masing-masing. Hal ini kerana pada tanggal 17 Ogos 2023, kita akan keluar bersama-sama guru serta rakan-rakan dan memberikan dua batang bendera tadi kepada orang-orang awam. Program kemerdekaan seterusnya pula melibatkan ibu bapa, di mana pada kali ini IQ Online menganjurkan pertandingan mendeklamasikan sajak kepada ibu bapa semua. Bagi ibu bapa yang berminat untuk menyertai pertandingan mendeklamasikan sajak ini, anda semua bolehlah menghantar video pendek yang tidak lebih daripada 3 minit kepada guru kelas anak masing-masing. Tambahan lagi, kami juga turut mengadakan pertandingan mencipta ikon kemerdekaan daripada bahan-bahan terpakai. Program ini melibatkan kolaborasi di antara ibu bapa serta anak-anak IQ Online. Hari akhir serahan video mendeklamasikan sajak serta ikon kemerdekaan ialah pada 10 September 2023. Sambutan kemuncak Hari Kemerdekaan IQ Online pula akan diadakan pada tarikh 14 September 2023, iaitu pada bulan hadapan. Kami nanti-nantikan penyertaan anda bagi sama-sama memeriahkan sambutan Hari Kemerdekaan IQ Online pada tahun ini. Dan tidak lupa juga, bulan ini merupakan bulan tema pakaian kerjaya untuk kanak-kanak tadika IQ Online. Anak-anak semua digalakkan untuk memakai apa sahaja pakaian yang bertemakan kerjaya pada setiap hari Khamis bermula daripada bulan Ogos ini sehinggalah ke bulan September nanti. Pelajar juga akan dapat mengetahui tentang sedikit sebanyak info pekerjaan yang mereka minati. Oleh itu, kami amat menggalakkan kanak-kanak untuk memakai apa sahaja pakaian yang bertemakan pekerjaan seperti bomber, pakaian polis, pakaian bola pemain bola sepak di hari Khamis nanti. Kami nanti-nantikan penyertaan anda bagi sama-sama memeriahkan sambutan Hari Kemerdekaan IQ Online pada tahun ini. Sebelum mengundurkan diri, saya ingin menyampaikan serangkap pantun sebagai penghargaan kepada semua. Jalur gemilang berkibar megah, simbol perpaduan seluruh negara. Malaysia bebas dari dijajah. Semoga negara aman sentiasa. InsyaAllah nantikan lagi program-program bersama IQ Online di masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.